السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الحمد لله الذي يعز المجاهدين ويحب العاملين وينصر المتقين ويزيد أجر المخلصين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على سيدنا ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني المسلمين رحمكم الله، marilah kita di hari Jumat yang mulia ini bersama-sama meningkatkan pengabdian dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Mudah-mudahan kita beroleh kejayaan hidup di dunia dan kebahagiaan abadi di akhirat kelak. Tajuk khutbah Jumaat pada kali ini adalah pengurusan kewangan berhemah. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian,
Islam adalah agama yang mengatur segala kehidupan umatnya, yang merangkumi pelbagai aspek. Antaranya ialah dari sudut ekonomi, sosial, politik dan sebagainya. Hal ini adalah bersesuaian dengan asas-asas yang menyentuh persoalan untuk mengurus kehidupan agar ianya lebih sempurna, teratur dan sesuai dengan keperluan semasa. Agama Islam telah menetapkan beberapa peringkat keperluan bagi umatnya. Yang pertama, ad-daruriyat, iaitu keperluan yang mendesak. Kedua, al-hajiyat, iaitu keperluan yang dihajati. Ketiga, at-tahsiniyat, iaitu keperluan yang lebih baik. Dan yang keempat, al-kamaliyat, iaitu keperluan yang lebih lengkap. Namun begitu, dalam mengurus kehidupan, Islam mewajibkan kita mengatur perbelanjaan kepada perkara-perkara asas dan keperluan yang benar-benar mendesak, iaitu ad-daruriyah. Menurut Imam Asy-Syatibi, bahawa ad-daruriyah adalah sesuatu yang harus dilakukan agar mendapat kemaslahatan di dunia dan akhirat. Jika ad-daruriyah ini tidak dilaksanakan, maka kemaslahatan itu pun tidak akan ada, tetapi yang akan timbul adalah kerosakan, kesengsaraan dan kerugian yang besar. Sebagai seorang Islam, tentunya kita menyedari bahawa dalam menjalani kehidupan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengurniakan berbagai-bagai nikmat yang tidak terhitung banyaknya, sama ada dalam bentuk keamanan, kesejahteraan, kesihatan, kebahagiaan, kekayaan, umur yang panjang dan sebagainya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah An-Nahl ayat 18, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim, yang bermaksud, dan jika kamu menghitung nikmat Allah, tiadalah kamu dapat menghitungnya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Namun begitu, kadangkala dengan nikmat yang melimpah ini menyebabkan seseorang itu mudah lupa diri dan lalai bahawa nikmat itu amanah dan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya. Sebagai umat Islam, kita dituntut agar mensyukuri segala pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hendaklah menguruskan segala perbelanjaan untuk keperluan hidup dengan sebaik-baiknya setiap masa, sama ada di waktu senang, lebih-lebih lagi di waktu susah. Sekiranya kita mengabaikan perkara tersebut, dikhawatiri kesan daripada kelalaian kita menguruskan perbelanjaan menyebabkan kita mewariskan generasi akan datang dengan kehidupan yang sukar. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya Islam tidak melarang umatnya berbelanja. Tetapi agama Islam mendidik umatnya dengan kaedah berbelanja secara berhemah, iaitu dengan memberikan keutamaan dan mendahului kepada perkara-perkara yang penting sahaja. Perlu kita fahami bahawa budaya hidup berhemah berkait rapat dengan sifat berjimat cermat dan tidak membazir. Islam melarang dan menegah umatnya daripada membazir kerana ianya termasuk dalam perbuatan keji. Islam mensifatkan pembelanjaan boros dan pembaziran adalah perbuatan keji kerana ia tidak memberi faedah kepada masyarakat dan menjauhkan lagi jurang antara golongan kaya dan miskin. Jika dasar berhemah ini diambil kira, maka hak-hak serta kebajikan orang-orang fakir dan miskin dapat ditunaikan sepanjang masa. Sesungguhnya orang yang membazir adalah saudara syaitan, dan syaitan amat suka kepada orang yang boros dan belanja mengikut kehendak nafsu. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Al-Isra ayat 27, innal mubadhirina kanu ikhwanasy syayatin wa kana asy-syaitanu lirabbihi kafura.
yang bermaksud sesungguhnya orang yang boros itu adalah saudara syaitan, sedang syaitan itu pula adalah makhluk yang sangat kufur kepada Tuhannya. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah sekalian, nikmat, kekayaan dan kesenangan tidak akan tercapai melainkan harta tersebut diurus dengan baik dan mengikut piawaian pematuhan syariah. Islam sebagai satu cara hidup telah menggariskan panduan pengurusan kewangan agar maqasid syar'i tercapai, iaitu hifzul mal, menjaga dan memelihara harta. Semua ini adalah dengan satu tujuan, iaitu mengharapkan redha serta rahmat Allah di dunia dan akhirat. Islam sememangnya meletakkan kepentingan untuk menjaga dan menguruskan kewangan dengan baik. Islam menggalakkan umatnya untuk menghasilkan, mengembang dan menggunakan harta dengan bijaksana. Malah melalui harta yang dikurniakan kepada manusia akan menjadikan medan ujian kepada mereka sama ada terus merasa bersyukur dengan rezeki yang dikurniakan ataupun berada di dalam kufur serta bongkak dengan kemewahan dunia yang sementara. Harta jugalah yang akan menjadi wasilah atau jambatan kepada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, berpandukan kepada kewajipan yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti zakat, nafkah, sedekah dan sebagainya. Manusia dapat menjadikan harta itu wasilah kepada keberkatan dan kerahmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Justeru pengurusan kewangan secara berhemah dan sederhana dapatlah digariskan seperti berikut. Pertama, menetapkan matlamat di dalam kewangan. Penetapan matlamat kewangan akan mewujudkan aliran kewangan yang teratur dan tersusun tanpa sebarang gangguan terhadap sumber kewangan yang sedia ada. Hal ini akan mengelakkan dari berlakunya pembaziran, seterusnya mengawal selia perbelanjaan agar tidak berlebihan dan berbelanja untuk perkara yang tidak perlu. Kedua, meningkatkan ilmu pengurusan kewangan melalui agensi kerajaan dan swasta. Terdapat pelbagai bentuk maklumat dapat diperolehi. Malah agensi-agensi tersebut juga menyediakan seminar dan kursus pengurusan kewangan dan hutang dalam usaha memberikan pendidikan kepada seluruh masyarakat. Antara agensi tersebut ialah agensi kaunseling dan pengurusan kredit ataupun AKPK yang dapat membantu kita untuk menguruskan kewangan secara berhemah. Elakkan perasaan malu atau segan untuk mempelajari ilmu berkaitan kerana ianya sangat memberi manfaat kepada kita semua. Ketiga, pengurusan hutang dengan bijaksana. Jika berhutang, berikhtiarlah untuk melunaskan segala hutang dalam tempoh yang ditentukan dan tidak menambah bebanan kewangan dengan hutang baru yang tidak mendesak. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang berhutang dengan manusia serta berniat membayarnya, Allah memudahkannya, dan sesiapa berhutang dengan niat enggan membayarnya, Allah Ta'ala akan membinasakannya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah Jumaat pada hari ini, mimbar menyeru kepada seluruh umat Islam supaya pertama, menghargai dan mensyukuri nikmat harta pemberian Allah dengan mengurus dan merancang kewangan secara betul, adil dan berhemah. Kedua, meningkatkan ilmu pengetahuan berkaitan pengurusan kewangan serta mendidik diri, keluarga dan masyarakat agar kepentingan pendidikan pengurusan kewangan. Ketiga, bersederhana di dalam berbelanja dan mengurus kehidupan berdasarkan prinsip-prinsip syariah, mengambil kira keutamaan dan kesempurnaan bukan kemahuan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahul jazaa al awfa.
yang bermaksud dan bahawa sesungguhnya tidak ada bagi seseorang melainkan apa yang diusahakannya, dan bahawa sesungguhnya usahanya itu akan diperlihatkan kepadanya pada hari kiamat kelak. Kemudian usahanya itu akan dibalas dengan balasan yang amat sempurna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz-zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. الحمد لله رب العالمين له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين رحمكم الله، bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Marilah pada hari yang mulia ini kita menyahut perintah Allah Subhanahu wa taala agar memperbanyakkan ucapan salawat dan salam kepada penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kecintaan kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah taala dalam surah Al-Ahzab, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yang bermaksud sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya sentiasa bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجعلنا من الراشدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم احفظ بدوام العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك يا كريم مولانا الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم سلطان محمود المكتفي بالله شه وأنزل الرحمة عليه وعلى السلطانه نور زهيرة سلطانه ترنغانو واحفظ أولاده وأهله وذويه وأقاربه
واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواثق بالله سلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأسهلوه من فضله يعطكم. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تسمعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا للصلاة يرحمنا ويرحمكم الله. سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم
فكن لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا، وأصلح لنا أحوالنا، وأعنا على ما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم قدر لشريعتك بأن تحكم الأرض وأن تسود. اللهم أكرم هذه الأمة يا رب العالمين. اللهم أكرم أمة القرآن وانصر الإسلام برحمتك يا رحيم يا رحمن. ربنا ظلمنا أنفسنا
أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.